Sebahagian awal sumbangan rakyat Malaysia sebanyak RM200,000 telah diserahkan kepada Cinta Gaza Malaysia. Sumbangan yang terkumpul disalurkan terus melalui wakil sukarelawan yang bertugas di lapangan kepada penduduk Gaza yang terjejas. Ia sekaligus menepis dakwaan dana yang tidak sampai ke bumi Palestin. Ketua Pegawai Operasi Cinta Gaza Malaysia, Johan Muhammad berkata Cinta Gaza Malaysia antara NGO yang dipertanggungjawab mengurus dana yang disalurkan NGO terlibat sebagai sumbangan kepada pembangunan semula di bumi Gaza. Di Gaza sendiri ataupun di Timur Barat, kita ada bank dekat sana. Dan biasanya kita akan hantar sahaja duit melalui transfer online supaya duit terus masuk ke dalam sana, dan wakil kita di sana akan keluarkan duit dan beli terus sumbangan-sumbangan lah, sama ada pek makan apa semua, kita akan beli di dalam sana. So sebenarnya isu duit tak sampai itu adalah satu isu yang dangkal lah sebenarnya, sebab kita sendiri memang melalui wakil kita di sana, Tuan Nadir Al-Nuri, CEO di Cinta Gaza Malaysia, sebenarnya memang setiap hari kita berurusan untuk kita pindahkan duit ke dalam sana melalui melalui NGO tempatan dekat sana lah, untuk melaksanakan sebarang projek yang berjalan dekat sana. Yayasan Amal Malaysia antara 154 gabungan NGO yang terlibat mengumpul dana dari sumbangan orang ramai. Timbalan Pengerusi 3 Malaysia, Aid for Palestine, merangkap Ketua Sekretariat Urusan Palestin Yayasan Amal Malaysia, Dr. Halimah Ali, pula menegaskan urusan dana sentiasa dikemaskini. Aid for Palestine ini ada mempunyai 154 NGO yang bergabung di bawahnya, dan ianya telah dilantik di bawah Duta Khas Perdana Menteri ke Timur Tengah, dan ianya menguruskan pengumpulan dana daripada rakyat di Malaysia dan juga untuk menyalurkan kepada rakyat Palestin. Jadi di antara yang telah dilakukan supaya segala yang dikutip, segala hasrat penderma-penderma itu memang sampai ke sasaran. Jadi di antara yang telah diambil tindakan oleh Aid for Palestine ialah melantik wakil-wakil daripada Aid for Palestine di bumi Palestin itu sendiri, supaya memang diuruskan dengan setelus mungkin, dengan sebaik mungkin, dan memang apa hajat tadi, objektif kita untuk mengumpul dana itu memang sampai ke sana. Saya bersama-samalah dengan pihak Yayasan Amal Malaysia, bersama-sama di sini di pejabat CGM ini, untuk menyerahkan sebahagian awal daripada kutipan yang dilakukan oleh Yayasan Amal Malaysia, iaitu RM200,000 kepada COO CGM. Sumbangan fasa pertama sebanyak RM200,000 daripada Yayasan Amal Malaysia telah diserahkan kepada pihak Cinta Gaza Malaysia sebagai satu usaha membantu penduduk Palestin yang terlibat dalam peperangan. Kerjasama yang kita laksanakan, kita buat dengan Yayasan Amal ni satu benda yang sangat besar lah. Di pihak kami seperti Persatuan Cinta Gaza Malaysia, Yayasan Amal yang sudah ditubuhkan 20 tahun sudi datang ke pejabat kita untuk sign MOU kerjasama, tu menunjukkan satu kami yang sebagai NGO muda ni sangat berbesar hatilah, sebab kita ibaratkan Yayasan Amal ni mak bapak kita, tapi lepas tu mereka turun untuk ajar lagi anak-anak dia ni untuk terus berada di medan perang ni, satu benda yang kami sangat-sangat hargai. Dan kita merasakan bahawa kerjasama ini akan pergi ke panjang, seperti macam mana Tuan Haji tadi sebut, supaya selagi mana Palestin belum dibebaskan, selagi itu kita ada dekat situ untuk terus-menerus menyokong perjuangan rakyat Palestin dan juga perjuangan orang Islam keseluruhannya. Sumbangan yang diterima Yayasan Amal Malaysia setakat ini amat memberangsangkan, dan masih menerima dan mengalu-alukan sumbangan orang ramai melalui Aid for Palestine di www.amalmalaysia.org.my/danaaksa2021 atau secara terus ke dalam akaun Bank Islam Tabung Palestin Amal Malaysia di 1305301000647 dan meletakkan rujukan Dana Aksa.